lazy Sunday ni, adakah look macam ni sesuai untuk mereka yang berbadan kecil ataupun petik? Saya Hana. Hana, ya Allah, hari ni merasa macam malas sangat Hana. Okey, sebenarnya mood malas Mia ni suit sangat dengan konsep kita hari ni Mia. Oh ya ke? Dan apa kita punya team hari ni? Okey, so team hari ni ialah Lazy Sunday. So sesuai lah look ni dengan team kita. Hana, untuk team Lazy Sunday ni, Mia nak tanya, adakah look macam ni sesuai untuk mereka yang berbadan kecil ataupun petik? Oh, okey. So sebenarnya memang bila kita bercakap pasal apa long blouse ataupun long tunic ni, memang orang-orang petik ni sebenarnya takut Mia nak menggayakan sebab takut diorang nampak lebih rendang, lebih pendek macam tu. Rendah. Kalau dah mood-mood pemalas, so kita button pun separuh je. Malas betul lah tu. Betul-betul. Sebab untuk menampakkan lagi siluet lah, itu boleh bagi illusion lebih tinggi sikit. Hana, soalan petik tadi tu dah. Apa yang buat Mia tertarik dengan Lazy Sunday look ni adalah bahagian gaya tudung ni. Sebab kita ni orang perempuan pakai tudung ni, dia ada simptom. Simptom dia tu di mana bila pakai tudung, pin selalu hilang. Betul, Mia. So kalau macam emergency ke apa, jadi macam susah. Macam mana nak pakai tudung kalau tak ada pin kan? So gaya tudung tadi tu sangat sesuai lah untuk kita. Sebab dia pun pinless, Mia. So macam senang belit-belit-belit, siap. Saya harap tips-tips tadi dapat membantu anda di luar sana yang nak bergaya tapi malas. Untuk gaya-gaya menarik dan chic, teruskan menonton. #tontonmacamvip.